Saya boleh cakap macam ni punya Bank Negara. Bank Negara dia tertulis kan 1401 kan. Yang ni Hijra, Hijra 1401 itu apa kalender Islam kan. Dalam tempoh saya beli wang lama ini, saya dapati ramai yang silap faham akan wang lama. Mereka ingat semua duit lama berharga tinggi. Jadi tak kisah apa wang lama juga, mereka tetap nak jual dengan harga yang tinggi. Ada yang nak jual ribu-ribu, ada yang nak jual puluh ribu, ada yang lagi tinggi iaitu 10 juta. Betulkah wang lama boleh jual dengan harga tinggi macam ni? Kalau harga wang lama betul-betul tinggi, jom kita cuba teka berapa harga wang lama ini. 3 biji duit shilling RM1 Malaysia dan 5 biji zaman British duit shilling. Berapa harga untuk 8 biji duit shilling ini? Bos teka betul tak? Jawapan adalah 80 sahaja. Sempena musim durian saya jual RM80 dan free post laju. Duit lama saya cuma boleh jual RM80 sahaja. Saya tak faham kenapa seller ni boleh buka harga 10 juta. Tak apalah, yang penting saya tahu harga RM80 boleh jalan. Ini RM80 adalah untuk beli durian kampung. Loh, cantik ya. Timbang ni nak buat. 55 ya. Saya dah bajet RM80. Bajet 80 ah. Tak apalah, dah besoklah.